gambar salib dan sebagainya. Dan lepas pada itu, tetamu-tetamu kita ni akan datang untuk menggambar dan juga untuk makan tengah hari. Dan lepas pada itu, kita adakan makan beradab itu. Dan dalam pukul 12, tetamu-tetamu daripada kawan-kawan kami lah, kampung ni semua, kita ajak adalah yang dekat-dekat saja. Akan tiba lebih kurang dalam pukul 12. Dan kami buat yang awal ni ialah supaya kita rasa selesa. Kalau tidak kan, ramai yang mari itu boleh jadi tidak berapa selesa. Tapi selalunya ialah tetamu-tetamu yang mendahulukan kalian baru tetamu lain. Dan saya rasa itu yang tomorrow yang ada di sini. Dan untuk pasti selanjutnya ialah kita adakan doa untuk majlis sini supaya pertunangan ini direstui dan mendapat keredaan ini. Dan kemudian pas pada itu barulah kita adakan salam. Dan pas dalam kemudian baru kita adakan minuman sedikit. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tanjina biha min jami'i al-humum wal afat. Wa tafdhilna ya Allah ya Allah ya Allah. Wa tudahhirna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'na biha 'ilma. وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمته. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في المهم وبركة في الدين وتوبة من الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعذاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. All my love, you can be.
of all the things you said. Oh yes I did. You gave your promise to me and I give mine to you. I need someone beside me in everything I do. Satu hati mengisi hidupku.